Selamat pagi dan assalamualaikum. Saya Airil Hakimi daripada kelas B14. Saya ingin membentangkan tugasan GPPP 1092, subjek pengajian pendidikan yang diajar oleh Encik Ganesan, pencara saya bagi subjek tersebut. Oke, dan tugasan pada kali ini saya akan membincangkan mengenai aspirasi dan hala tuju pendidikan. Oke, pengertian dan implikasinya terhadap guru berjiwa pendidik. Oke. Oke, jadi kita lihat pada slide ini. Ini adalah isi kandungan untuk slide saya. Oke, jadi di sebelah kiri adalah muka surat ataupun nomor nomor slide, dan ini adalah tajuk-tajuk penting. Oke. Jadi isi penting pada slide saya ini ada 3, yaitu aspirasi pendidikan, hala tuju pendidikan, dan implikasi terhadap guru berjiwa pendidik. Oke, jadi tanpa membuang masa lagi kita terus pergi saja kepada pengertian konsep aspirasi pendidikan. Oke, pengertian konsep aspirasi pendidikan. Aspirasi pendidikan merujuk kepada cita-cita atau matlamat yang ingin dicapai oleh sistem pendidikan. Ia adalah visi jangka panjang yang menggambarkan impian dan harapan negara untuk melahirkan individu yang seimbang, berpengetahuan, berkemahiran, dan berdaya saing dalam pelbagai bidang. Aspirasi pendidikan tidak hanya tertumpu kepada kejayaan akademik, tetapi turut melibatkan pembentukan watak moral dan kepemimpinan pelajar. Ia juga mencakupi nilai-nilai kemanusiaan seperti keadilan, kerjasama, dan integriti yang menjadi teras dalam mencipta masyarakat yang harmoni dan progresif. Oke. Dengan kata-kata lain, aspirasi pendidikan ialah harapan sistem pendidikan kita untuk melahirkan pelajar-pelajar yang cemerlang dari segi pendidikan lah. Dan oke, kita teruskan kepada slide yang seterusnya. Aspirasi pendidikan merangkumi pencapaian dalam beberapa aspek utama. Oke. Aspek yang pertama adalah pencapaian akademik. Salah satu aspek utama dalam aspirasi pendidikan adalah pencapaian dalam bidang akademik. Pendidikan bertujuan untuk memastikan setiap pelajar mendapat ilmu pengetahuan yang mencukupi dan mampu menguasai kemahiran asas dalam pelbagai mata pelajaran. Hal ini merangkumi penguasaan subjek teras seperti matematik, sains, bahasa, dan sejarah yang menjadi asas kepada perkembangan intelektual pelajar. Pencapaian akademik ini bukan hanya tentang memperoleh grade yang cemerlang, tetapi juga melibatkan pemahaman mendalam tentang konsep-konsep yang dipelajari dan kebolehan untuk menggunakan pengetahuan tersebut dalam kehidupan seharian. Oke. Seterusnya, pembangunan sahsia dan nilai moral. Aspirasi pendidikan juga menekankan pembangunan sahsia atau perwatakan pelajar. Ini termasuklah penekanan kepada pembentukan nilai-nilai murni seperti kejujuran, integriti, tanggung jawab, empati, dan kerjasama. Pendidikan tidak hanya bertujuan untuk menghasilkan individu yang pintar dalam akademik, tapi juga untuk membentuk individu yang berakhlak mulia dan mampu menjalankan tanggung jawab sosial dengan penuh integriti. Pembangunan sahsia ini penting karena ia membantu membentuk warga negara yang bertanggung jawab dan dapat menyumbang kepada kemajuan masyarakat dan negara secara keseluruhan. Seterusnya, penguasaan teknologi dan inovasi. Dalam era digital ini, penguasaan teknologi adalah aspek utama dalam aspirasi pendidikan. Pelajar perlu dibekalkan dengan kemahiran teknikal
dan pengetahuan yang membolehkan mereka menggunakan alat-alat teknologi dengan berkesan. Ini termasuklah penguasaan aplikasi komputer, pengatur caraan, serta kepahaman tentang dunia digital dan teknologi yang semakin berkembang. Di samping itu, pendidikan juga perlu memupuk semangat inovasi dalam kalangan pelajar agar mereka dapat mencipta penyelesaian baru dan berinovasi dalam menghadapi cabaran global. Penggunaan teknologi dalam pendidikan membuka peluang untuk pengajaran dan pembelajaran yang lebih fleksibel, interaktif, dan menarik. Seterusnya, kecerdasan fisikal dan kesehatan. Pendidikan juga menekankan kepentingan kecerdasan fisikal dan kesehatan dalam pembentukan individu yang seimbang. Aspek ini merangkumi penyediaan peluang bagi pelajar untuk menyertai aktiviti sukan dan rekreasi yang bukan saja memberi manfaat kepada kesehatan tubuh badan, tetapi juga mengajar mereka tentang disiplin, kerja berpasukan, dan daya ketahanan. Melalui pendidikan jasmani dan aktiviti kurikulum lain, pelajar diajar untuk menjaga kesehatan fisikal mereka yang seterusnya memberi kesan positif kepada kesejahteraan keseluruhan mereka. Dan seterusnya, kepemimpinan dan keusahawanan. Salah satu lagi aspirasi pendidikan yang penting adalah untuk membentuk pelajar menjadi individu yang berkemahiran dalam kepemimpinan dan keusahawanan. Pendidikan bertujuan untuk membina keyakinan diri, kemampuan untuk memimpin, serta daya kreativiti dan semangat keusahawanan yang dapat digunakan untuk mencipta peluang pekerjaan dan menyumbangkan kepada ekonomi negara. Pendidikan yang menekankan kepemimpinan dan keusahawanan memberi peluang kepada pelajar untuk memahami aspek pengurusan perancangan strategik serta pengurusan risiko yang sangat penting dalam dunia perniagaan dan pembangunan. Sebagai dengan arti kata lain, kerajaan Malaysia mengharapkan untuk pelajar lebih cergas dari segi fisikal dan kesehatan, dan lebih menguasai teknologi dan inovasi yang dapat memberikan mereka kelebihan yang banyak pada masa kini. Karena pada zaman kini teknologi semakin diperlukan bagi setiap manusia. Seterusnya kita akan membincangkan tentang hala 7 pendidikan. Pengertian hala 7 pendidikan. Jadi pengertian hala 7 pendidikan ini merujuk kepada arah dan matlamat yang jelas serta rancangan strategik yang ditetapkan untuk berkembang dan pembaharuan sistem pendidikan dalam jangka masa panjang. Ia menggambarkan bagaimana pendidikan seharusnya berkembang dan diterajui untuk memenuhi keperluan semasa serta cabaran masa depan. Hala 7 ini merangkumi keputusan dan langkah-langkah yang akan diambil oleh kerajaan, pihak berkuasa pendidikan, dan masyarakat untuk mencapai aspirasi pendidikan yang lebih luas. Dengan kata lain, hala 7 pendidikan adalah cara-cara ataupun langkah-langkah yang perlu kita ambil untuk merealisasikan harapan tadi, yaitu aspirasi pendidikan yang baru saja saya katakan tadi. Jadi pada slide yang seterusnya, aspek-aspek utama dalam hala 7 pendidikan. Hala 7 pendidikan melibatkan perancangan jangka panjang yang merangkumi berbagai aspek untuk meningkatkan kualiti pendidikan. Antaranya adalah yang pertama, kualiti pengajaran dan pembelajaran. Jadi salah satu aspek utama dalam hala 7 pendidikan adalah memastikan kualiti pengajaran dan pembelajaran yang tinggi. Untuk itu, pendidikan perlu menitik beratkan keberkesanan kaedah pengajaran, inovasi dalam pembelajaran, serta penggunaan pendekatan pedagogi yang lebih interaktif dan berpusatkan pelajar.
Hala 7 pendidikan harus berfokus kepada penyediaan pengalaman pembelajaran yang lebih holistik, yang bukan hanya mengutamakan pencapaian akademik tetapi juga perkembangan emosi, sosial, dan siap belajar. Ya, dengan kata lain, langkah ini diambil dengan cara mengkaji balik apa yang pelajar tersebut kurang, apa yang pelajar tersebut lebih. Jadi seperti contoh, kita mengkaji semula lah apa yang kurang dengan sistem pembelajaran kita dari segi emosi pelajar, dari segi pembelajaran pelajar, dan sosial mereka, seperti itulah. Oke, dan slide seterusnya, kurikulum yang relevan dan dinamik. Dalam hala 7 pendidikan, perubahan dan penyesuaian kurikulum adalah sangat penting. Kurikulum perlu disusun dan dibangunkan agar ia relevan dengan keperluan semasa dan masa depan. Sebagai contoh, dalam dunia yang dipacu oleh teknologi, kurikulum pendidikan perlu mengintegrasikan elemen-elemen seperti literasi digital, kemahiran teknologi, dan keusahawanan. Kurikulum juga perlu memberi penekanan kepada kemahiran abad ke-21 seperti kemahiran berpikir kritis, kemahiran kerjasama, dan kemahiran penyelesaian masalah yang dapat membantu pelajar menyesuaikan diri dengan persekitaran dunia kerja yang sentiasa berubah. Oke, ini dengan arti kata lain, kerajaan kita mengkaji semula apa yang kurang terhadap kurikulum kita supaya murid-murid dapat meningkatkan kemahiran seperti kemahiran berpikir, kemahiran kerjasama, dan kemahiran penyelesaian masalah. Jika tadi kerajaan mengkaji semula pendidikan, kali ini kerajaan mengkaji semula kurikulum di negara kita. Oke, dan slide seterusnya, peningkatan profesionalisme guru. Aspirasi pendidikan merujuk kepada cita-cita atau matlamat yang ingin dicapai oleh sistem pendidikan. Ia adalah visi jangka panjang yang menggambarkan impian dan harapan negara untuk melahirkan individu yang seimbang, berpengetahuan, berkemahiran, dan berdaya saing dalam berbagai bidang. Aspirasi pendidikan tidak hanya tertumpu kepada kejayaan akademik, tetapi turut melibatkan pembentukan watak moral dan kepemimpinan pelajar. Ia juga mencakupi nilai-nilai kemanusiaan seperti keadilan, kerjasama, dan integriti yang menjadi teras dalam mencipta masyarakat yang harmoni dan progresif. Oke, dengan arti kata lain, kita meningkatkan quality guru di negara kita. Dengan adanya guru yang berkualiti, kita dapat menghasilkan pelajar-pelajar yang cemerlang yang dapat membantu negara kita lebih berkembang maju pada masa depan. Oke, kita boleh meningkatkan quality guru daripada segi pengetahuan mereka, daripada kemahiran mereka, dan sifat mereka yang kuat bekerja sama dan berintegriti. Oke, seterusnya, penyediaan infrastruktur pendidikan yang maju. Oke. Dalam hal 7 pendidikan, penyediaan infrastruktur pendidikan yang lengkap dan modern adalah sangat penting. Ini termasuklah membangunkan sekolah-sekolah yang dilengkapi dengan kemudahan yang baik, teknologi pendidikan dan persekitaran yang menyokong pembelajaran yang efektif, infrastruktur pendidikan yang dapat menyediakan ruang untuk inovasi dalam pembelajaran, serta memastikan pelajar mendapat akses yang adil kepada pendidikan yang berkualiti. Oke, ini dengan arti kata lain, kerajaan perlulah menyediakan kemudahan-kemudahan yang bagus kepada pelajar. Seperti contoh, kemudahan internet,
kemudahan kemudahan peranti mereka. Oke, ini sangat penting kepada pelajar yang duduk di luar bandar, yang duduk di pedalaman. Mereka akan kesusahan mencari maklumat untuk pembelajaran mereka. Jadi kerajaan perlulah menitik beratkan hal ini. Oke, seterusnya kita pergi kepada isi yang ketiga. Implikasi terhadap guru berjiwa pendidik. Setelah memahami aspirasi dan hala tuju pendidikan, adalah penting untuk kita melihat bagaimana kedua-dua konsep ini memberi impak terhadap peranan guru dalam pelaksanaan tugas mereka. Guru berjiwa pendidik adalah individu yang mempunyai kesadaran dan komitmen tinggi terhadap matlamat pendidikan. Mereka tidak hanya mengajar tetapi turut memainkan peranan sebagai pembimbing, motivator, dan teladan kepada pelajar. Oleh itu, aspirasi dan hala tuju pendidikan mempunyai pelbagai implikasi terhadap peranan dan tanggung jawab guru. Oke, jadi pada slide ini kita akan membincangkan kesan daripada apa yang telah kita perbuat, apa yang langkah-langkah kita telah perbuat untuk menjayakan misi ini. Oke. Implikasi yang pertama, peningkatan profesionalisme guru. Oke, aspirasi pendidikan yang mengutamakan kecemerlangan dalam semua aspek pendidikan memerlukan guru untuk sentiasa meningkatkan kemahiran dan pengetahuan mereka. Guru berjiwa pendidik perlu memastikan mereka sentiasa mengikuti perkembangan terkini dalam dunia pendidikan melalui latihan profesional dan kajian lapangan. Oke, seperti yang kita katakan tadi, untuk menghasilkan pendidikan yang berkualitas, guru perlulah profesional untuk mengajar murid. Oke, dengan guru yang bersikap profesional, kita dapat meningkatkan lagi pendidikan di negara kita. Setelah itu, ini membolehkan mereka untuk menyesuaikan diri dengan perubahan kurikulum, menggunakan kaidah pengajaran yang lebih inovatif, dan memenuhi keperluan pelajar dengan lebih baik. Oke. Dengan adanya guru yang bersikap profesional, guru tersebut dapat menyesuaikan diri dengan apa saja perubahan yang dilakukan oleh kerajaan, seperti perubahan kurikulum, perubahan skema pembelajaran, dan ini juga menghasilkan guru yang lebih kreatif dalam mengajar murid. Oke, dalam hal ini, guru juga perlu memanfaatkan teknologi digital dan alat pengajaran modern untuk meningkatkan kualitas pengajaran mereka. Oke. Guru yang profesional dapat menggunakan teknologi digital dengan baik, seperti telepon, seperti laptop, oke, dan alat pengajaran modern yang lain. Oke. Pembentukan pelajar yang seimbang. Oke, ini pada slide kedua. Salah satu matlamat utama aspirasi pendidikan adalah untuk membentuk pelajar yang seimbang dari segi intelektual, emosi sosial, dan fisikal. Guru berjiwa pendidik bukan saja bertanggung jawab mengajar subjek tersebut, tetapi juga membimbing pelajar agar mereka dapat berkembang dalam pelbagai aspek kehidupan. Oke, seperti yang kita tahu, guru adalah ibu bapa kedua kita yang berperan penting untuk membentuk seorang pelajar dari segi emosi, dari segi sosial. Itulah salah satu contoh guru yang profesional. Ini bermakna guru perlu memberi perhatian kepada perkembangan sosial pelajar, memupuk nilai-nilai murni
serta mengajar mereka untuk berinteraksi dengan baik dalam masyarakat. Oke, seorang pelajar perlulah berinteraksi dengan baik dalam masyarakat supaya dapat membentuk insan yang berguna terhadap negara dan masyarakat. Di samping itu, guru perlu mengenal pasti potensi dan cabaran yang dihadapi oleh setiap pelajar, terutamanya mereka yang berisiko untuk tercicir atau yang menghadapi masalah pembelajaran. Seperti yang saya katakan tadi, kita perlulah mengkaji semula apa yang kurang terhadap pembelajaran kita, dan salah satu caranya adalah mengkaji balik setiap pelajar yang berisiko untuk tercicir dan menghadapi masalah pembelajaran, supaya kita dapat mencari langkah-langkah untuk memperbaiki pembelajaran pelajar tersebut. Dalam hal ini, guru perlu menjadi pembimbing yang boleh dipercayai, memberi sokongan emosi dan akademik, serta mewujudkan persekitaran yang inklusif dan menyokong pelbagai gaya pembelajaran. Dengan arti kata lain, guru berperan penting untuk mewujudkan persekitaran sekolah yang selesa dengan cara membuat suasana kelas lebih ceria, tidak nampak tidak nampak suram gitulah. Oke, dan implikasi yang seterusnya, pembinaan karakter dan nilai moral pelajar. Salah satu aspek utama dalam aspirasi pendidikan adalah pembinaan karakter dan nilai moral pelajar. Guru berjiwa pendidik perlulah menjadi contoh teladan kepada pelajar dalam aspek nilai-nilai kehidupan seperti kejujuran, tanggung jawab, dan disiplin. Untuk membentuk karakter pelajar, bukanlah tanggung jawab ibu bapak saja, malah itu tanggung jawab guru-guru juga, guru-guru dan masyarakat lah. Pelajar perlu ada moral yang baik supaya dia tidak menjejaskan pembelajaran murid yang lain. Sebab kalau satu pelajar ada moral yang buruk, macam mana dia mau jadi manusia yang berguna untuk masyarakat kita nanti, untuk kerajaan kita. Dan di samping itu, guru juga perlu memastikan bahwa pendidikan yang diberikan bukan hanya untuk meningkatkan kebolehan akademik, tetapi juga untuk mempersiapkan pelajar menjadi individu yang mampu memberi sumbangan positif kepada masyarakat dan negara. Memberi sumbangan positif kepada masyarakat dan negara ini bermaksud kita tidak menjadi sampah masyarakat, kita tidak menyusahkan orang sekeliling. Kita sebagai pelajar, kita belajar bagus-bagus, kita dapatkan pekerjaan yang bagus, kita sumbangkan kita punya tenaga untuk kerajaan. Itulah contoh memberi sumbangan positif kepada masyarakat. Dan kesimpulannya, secara keseluruhannya, aspirasi dan hala tuju pendidikan yang jelas memberi impak yang besar terhadap guru berjiwa pendidik. Betul. Ini semua langkah-langkah dan cara-cara nih bukan senang untuk kita buat. Ini memerlukan kerjasama yang kuat lah antara semua orang gitu, antara guru-guru, kerajaan, masyarakat, dan pelajar sendirilah.
Guru bukan hanya berperanan sebagai pengajar, tetapi juga sebagai pemimpin dan pembimbing yang membantu pelajar mencapai potensi mereka yang sepenuhnya. Oke, ini balik-balik sudah ditekankan. Guru berperanan untuk membimbing pelajar mencapai potensi mereka. Bukan saja bukan saja ibu bapak mereka. Guru-guru juga berperan penting sebab ibu bapak menghantar anak ke sekolah dengan harapan yang harapan bahwa guru-guru akan membantu anak mereka menjadi manusia yang yang berjaya satu hari nanti, begitulah. Oke, dalam menghadapi cabaran dunia pendidikan yang semakin kompleks, guru perlu terus berkembang, bersedia mengadaptasi perubahan, serta memberi perhatian kepada pembangunan diri pelajar agar mereka dapat berjaya. Bukan sahaja dalam bidang akademik, tetapi juga dalam kehidupan sosial dan profesional mereka. Oke, kehidupan sosial dan profesional mereka penting untuk kita hasilkan masyarakat yang berkualiti pada masa hadapan. Kalau diorang tidak kelebihan nih, mereka mestilah jadi manusia yang tidak bagus, yang tidak kerja begitu. Sebab orang tidak mau bersosial. Oke. Dan sekian, terima kasih. Itu saja daripada saya, Airil Hakimi, daripada kelas B14. Saya menyiapkan tugasan GPPPP 1092, subjek pengajian pendidikan, diajarkan oleh lecturer Ganesan. Oke. Itu saja daripada saya. Terima kasih.